sa pagkalo. Hindi, sige pa. Hindi, hindi ko magkalip magkalo. Sedangkan kawan-kawan acara balapan yang akan dilepaskan sebentar lagi ialah bilangan acara 237 1500 meter perempuan 15 tahun ke bawah peringkat akhir. Peserta-peserta yang bersaing 3408 dilinasi daerah Beluran, 626024 Indonesia Anjir daerah Keningau, 1226 dipilih Fauzi daerah Kota Belud, 2222 Iwata anak perempuan Subanisan daerah Kota Kinabalu, 2428 Sirina Robot daerah Ranau, 1402 Yurai Nandria Alexander daerah Kota Marudu, 1030 Berlina Baiko daerah Kudat, 1605 Paula Ibni Kalimision daerah Pitas, 2440 Rolfi Dualis daerah Ranau, 5018 Bernabila Binti Turnia daerah Sampurna, 6626 Riona Wilindra Lasius daerah Tambunan, 5223 Nur Alia Patricia Binti Karim daerah Tawau, 6206 Nur Syarila Binti Abdullah daerah Telong, dan 3254 Rima Khailina Sintiro daerah Telupi. Rekod bagi acara ini masih disandang oleh Rizalawanti Jamai yang dicipta pada tahun 2019 dengan catatan masa 5.18.44. Hadirin sekalian, sama-sama kita saksikan acara 1500 meter perempuan 15 tahun ke bawah peringkat akhir. Thank you.
Oh.